Yo, assalamualaikum guys. It's me Tianu Azman dalam musim terbaru Drag Celebrity. Ada semacam kita dah throwback ke tahun 2014, 2015. Mungkin a heartbreak ke? Nak cakap pasal heartbreak? Nak cakap pasal perempuan cantik, ramai je kat luar sana. This is the fasa yang saya tengah discover lah. Kena belajar betul, angle, betul. There's mathematics. I saw that in her. I can't live without. Oh, love. Drag Celebrity musim baru di Astro Ria dan Astro Go.